jom kita pergi ke apa ke yang berkabar he? Nak pergi hantar mama pergi hospital tawakan. Check up. Arak-arak jalan tak jeng, jalan tak jeng. Ni kotak ni boleh pakai sini? Kotak ni boleh pakai tak boleh? Kotak mana? Kotak ni. Aha. Jual juga tak jual? Tak jual. Itu benda lain kan? Oh, ya lah. Hormon Ardon. Frigir. Met grey. Meteorite grey 12 GB RAM, 256 GB ROM. Oh, power. Xiaomi 11T Cinemagic. Oh, speaker dia. Sekejap ya, adik ni speaker dia. Ha? Speaker. Ni hari tu boleh. Aha. Ha-ha. Speaker. Abang komen masuk. Rem dia betul tak? Masuk dalam. RAM dia? Kenapa RAM dia? RAM 12GB. Nah, 12GB. Nak yang Pro. 12GB Pro ni. Xiaomi. Ni apa ni? Power bank. 10,000 mAh. Mah. 10,000 mAh. Beli satu percuma dua, geng. Beli satu percuma dua. Ha? Masak. Haa. Dia putih mana dia? Sini? Mana tu? Kalau cik, kalau cik. Xiaomi. Dia bagus untuk main game eh? Ni. Untuk main game eh? Oh, patutlah. Saya tak pernah makan ni. Makan benda ke lemon ni? Benda ke apa? Better kawasan rumah dia. Oh. Pemandangan tak asyik ya. Tinggi ni. Berapa ni sewa? Tak boleh merokok pula tu. Kena tangkap. Oh. Power. Ketenangan. Bila nak berduit duduk rumah begini ya. Amboi sedap. Oh, rompak eh. Belilah rompak. Kata dia memang sungai buluh, 1.5 ringgit. Beli tanah.